بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان نبينا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا اما بعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Alhamdulillah kita bertemu sekali lagi tuan-tuan puan-puan rahimakumullah untuk kita membincangkan kitab fikhu uh, kitab uh, keindahan Islam uh, hikmah di sebalik pensyariatan jadi kemarin tuan-tuan puan-puan kita dah masuk ke dalam bab kekeluargaan Dan bahagian pertama dalam kekeluargaan ini kita dah sentuh berkenaan dengan perkahwinan Ada beberapa topik-topik um, yang akan kita bincangkan Perkahwinan, bab berkenaan dengan penceraian, berkenaan dengan poligami dan seterusnya Tapi ini kita masih lagi dalam bab pertama iaitu bab perkahwinan Dan telah kita sentuh beberapa kepentingan Uh, perkahwinan ini bagi setiap daripada individu mahupun masyarakat ataupun bangsa uh, itu sendiri dan kita dah sentuh dua iaitu Uh, perkahwinan membawa ketenangan dan juga kerihatan jiwa Itu nombor satu Dan yang kedua kita dah sebutkan juga tentang Perkahwinan adalah jalan yang unggul untuk menjaga kesucian diri kita Baik dah dua dah Jadi hari ini kita nak masuk yang ketiga Tuan-tuan perempuan rahimahkumullah Saya terus masuk bab yang ketiga penulis sebutkan Perkahwinan adalah salah satu cara untuk meneruskan keturunan tidak dapat dinafikan bahawa anak-anak adalah perhiasan hidup di dunia ini dan rasa cinta terhadap anak dan menginginkan anak seramai mungkin adalah fitrah semula jadi manusia. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan rahimakumullah, uh, antara penyebab kepada Allah Taala mengizinkan ataupun mensyariatkan perkahwinan ini adalah supaya menyambung legasi manusia. Kerana manusia selalu melihat bahawa dirinya ini dia nak ada penerus kepada uh, diri dia ataupun kepada keturunan dia. Dan itu boleh didapatkan melalui anak-anak lah. Dan bila dia mendapatkan anak-anak, maka keturunannya dapat diteruskan. Dan ini Allah Subhanahu SWT jaga dengan sebaik-baiknya. Allah kata untuk mencapai perkara tersebut, mesti melalui proses yang dinamakan perkahwinan. Melalui ataupun mengikut syariat Islam. Supaya manusia mendapatkan anak dengan cara yang sebenar, cara yang betul. Baik. Penulis kemudian menyebutkan ia juga suatu realiti bahawa manusia mahu keturunannya berterusan wujud setelah yang tadi saya sebutkan. Perkahwinan adalah salah satu cara yang paling mulia untuk mencapai tujuan dan kemahuan ini dan Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan dan berfirman dalam Al-Quran dalam surah Al-Kahf pada ayat ke-46 kata Allah al-mal wal banuna zinatul hayatid dunya. Harta kata Allah Subhanahu Wa Taala al-mal wal banun dan juga anak-anak zinatul hayatid dunya merupakan keindahan, merupakan perhiasan hayati dunia, kehidupan dunia ini. Ha, jadi kita dapat lihat bahawa harta ataupun perhiasan dia tidak cuma tertakluk kepada harta saja. Tetapi perhiasan juga termasuk di dalamnya adalah anak-anak. Kita dapat melihat dalam surah Al-Masad bagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyanggah perbuatan uh, Abu Lahab ketika itu kan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut tabbat tiada abilah bin watab ma aghna anhu maluhu wa makasab. Ayat kedua Allah SWT sebutkan tidak bermanfaat baginya. Tidak membawa kebaikan bagi Abu Lahab tersebut. Maluhu hartanya wa makasab. Dan apa yang dia usahakan. Dan para mufassir menyebutkan kasab di sini yang dia usahakan itu adalah anak-anak. Keturunan. Maksudnya tak bermanfaat hartanya. Tak bermanfaat keturunannya. Ini menunjukkan kepada kita tuan-tuan. Bahawasanya di atas muka bumi ini perhiasan bukan cuma sekadar harta benda. Tetapi anak-anak juga merupakan suatu perhiasan dunia. Bahkan perhiasan dunia yang kita sebut anak-anak ini lebih besar lagi kerana harta kita cari kita boleh dapat. Kita usaha kita boleh dapat. Tetapi anak-anak ni datang rezekinya daripada Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata fully. Maknanya kita berusaha tetapi kalau Allah SWT kata okay, tidak belum lagi masanya tak dapat dan jadi anak-anak ni di-equivalentkan ataupun disamakan seperti harta tadi kerana ada usaha untuk capai kepada uh, harta tersebut. Baik. Jadi itu yang ketiga tuan-tuan dan -tuan, rahimakumullah. Saya masuk yang keempat, poin yang keempat. Kata penulis, perkahwinan sebagai pengikat antara keluarga, mengukuhkan pertalian dan menerapkan kasih sayang antara ahli masyarakat. Penulis sebutkan dia adalah pengikat antara keluarga. Ini yang selalu saya nyatakan bersama dengan pasangan-pasangan yang ingin mendirikan rumah tangga saya sebutkan perkahwinan bukanlah hanya antara mereka berdua iaitu yani antara pasangan berdua saja tetapi perkahwinan juga membawa erti bahawa perhubungan kedua-dua keluarga mereka itu akan diikat mereka akan mula mengenali pasangan masing-masing mula mengenali keluarga pasangan masing-masing Mula mengenali pasangan masing-masing itu beserta ahli keluarga mereka dan seterusnya mereka akan hidup dalam keadaan suasana yang aman, suasana yang harmoni. Kemudian penulis sebutkan apa? Firman Allah Subhanahu Wa Taala ataupun sebelumnya disebutkan sebagai contoh apabila beberapa keluarga mempunyai talian atau pertalian antara satu sama lain melalui perkahwinan masyarakat akan menjadi sebagai satu keluarga. Apa yang dimahukan di sini penulis sebutkan apa hikmahnya apabila kita mula mengenali satu keluarga baru. Keluarga mertua kita. Berserta dengan eh, adik-beradik ipar kita. Berserta dengan makcik-makcik kita yang baru kita kenal ni tadi. Akhirnya kita membentuk satu keluarga baru. Dan seterusnya kita ini menjadi satu family yang besar. Satu family yang, apa orang kata tu? Yang rapat, yang kuat. Dan ini Allah SWT sebutkan dalam Al-Quran kata Allah, وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا فَجَعَلَهُ نَسَبًا وَصِحْرًا Kata Allah Subhanahu dalam surah Al-Furqan ayat ke-54, dialah yakni Allah yang menciptakan manusia daripada air, kan yakni air mani. Lalu dia jadikan manusia itu mempunyai keturunan dan musaharah, yakni ikatan daripada perkahwinan, ikatan hubungan kekeluarga, kekeluargaan melalui perkahwinan. Kan? Seperti ipar duai dan seumpamanya. Jadi salah satu hikmah kalau ditanya apa kelebihan pada perkahwinan kenapa islam mensyariatkan perkahwinan untuk memperkembangbiakkan lagi keluarga supaya kita memperbesarkan lagi institusi keluarga tersebut and baik yang kelima tuan-tuan dan -tuan, puan, puan perkahwinan yang mengikut syariat menjaga nasab keturunan dan hasilnya mengawal semua anggota keluarga yang membentuk kumpulan masyarakat dan ia akan menghasilkan kerjasama dan kerukunan anggota-anggota an anggota masyarakat dan Allah menyebutkan dalam surah An-Nisa pada ayat pertama kata Allah Subhanahu wa taala ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhumma rijalan katsiran wa nisaa'a ah. wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana ka 'alaykum raqiba Allah Subhanahu wa taala sebutkan ya ayuhan nas wahai manusia ittaqu rabbakum bertakwalah kamu kepada Tuhan kamu allazi khalaqakum min nafsin wahidah yang telah menciptakan kamu daripada diri yang satu iaitu daripada Nabi Adam wa khalaqa minha zawjaha dan Allah menciptakan daripadanya daripada Nabi Adam itu isterinya sendiri wabaththa min huma rijalan katsiran wa nisaa dan Allah mengembang mem, mem, apa mengembang biakkan daripada kedua-duanya itu rijalan wa nisaa iaitu lelaki dan juga wanita wattaqullaha allazi tasaluna bihi wal arham dan bertakwalah kepada Allah yang dengan kita menggunakan namanya kami saling meminta antara satu sama lain innallaha kana alaikum raqiba peliharalah hubungan silaturahim sesungguhnya Allah menjaga dan mengawasi kamu baik tuan-tuan yang kelima ini apa kata Allah Subhanahu Taala di dalam ayat tersebut? Allah menunjukkan kepada kita dengan perkahwinan maka ia akan mengembang biakkan keturunan dan dengan keturunan ini akan membentuk keluarga dan dengan keluarga yang besar ini akan membentuk masyarakat dan kalau nasab dan keturunan ini dijaga dengan baik maka masyarakat tersebut pun menjadi insya Allah masyarakat yang baik. Maka penulis sebutkan jika dibiarkan kalau sebaliknya, perhubungan yang bebas antara lelaki ataupun antara lelaki dengan perempuan tanpa ada ikatan perkahwinan. Kadang-kadang kita lihat mungkin di barat yang disampaikan, yang ditunjulkan pada kita, mereka hidup bersama-sama tetapi tidak mempunyai ikatan perkahwinan dan ha? tidak ada perundangan di dalamnya. Maka apa akan berlaku kata penulis Tidak akan ada bezanya antara anak manusia Ataupun anak haiwan Daripada segi kerosakan yang tiada ikatan kekeluargaan Maksudnya dia tidak ada keluar. Kenapa manusia, kenapa penulis sebutkan begitu Kerana haiwan ni kita lihat macam mana Mereka ada sifat menyayangi anak-anak Mungkin sebahagian haiwan Tapi sebahagian haiwan yang lain ni Dia tidak mempunyai Apa ni kita kata Undang-undang kekeluargaan yang menyeluruh seperti mana manusia Jadi kalau manusia ni Bila dia berkahwin Mempunyai anak-anak Dia -anak, bounded by tadi Perhubungan uh, Ataupun perundangan tadi Ha jadi kita akan mengikut undang-undang tersebut menjaga dengan sebaik-baiknya. Kemudian penulis katakan anak itu wujud tanpa mempunyai yang tadi kita kata kalau bebas eh anak itu wujud tanpa mempunyai ahli keluarga dan tidak mengenali ibu bapanya. Apabila anak kehilangan ibu dan bapa maka ia akan kehilangan adik-beradik, ibu saudara dan seumpamanya. Jadi Allah meletakkan kepada kita supaya menjaga nasab, menjaga keturunan supaya keturunan tersebut semua mengenali antara satu sama lain dan mereka dapat meneruskan perhubungan kekeluargaan dengan baik. Baik, seterusnya yang keenam tuan-tuan dan puan, puan. Perkahwinan yang halal mengekal dan menjaga keturunan dengan menentukan tanggungjawab setiap individu terhadap satu sama lain. Melalui perkahwinanlah seorang itu dapat mengenali bapanya, ibunya, adik-beradik dan yang lain-lain. Setiap mereka mempunyai hak dan tanggungjawab tertentu ke atasnya. Begitu juga sebaliknya dia terhadap setiap daripada mereka. Jadi penulis menyebutkan setiap daripada manusia bila mereka melalui proses perkahwinan ini dalam masa yang sama ia sedang menjaga nasab dan juga keturunan. Bila dia menjaga nasab dan keturunan, maka dengan itu akan terlihatlah tanggungjawab-tanggungjawab yang perlu dipikul. Nanti akan datang kita akan lihat apa tanggungjawab ayah ke atas anak, apa tanggungjawab anak ke atas ibu bapanya. Kan? Maka tanggungjawab ini wujud. Dan kalau tidak dihiasi dengan perkahwinan mengikut perundangan undang-undang maka seseorang itu boleh saja tidak merasakan apa-apa terhadap ibu dan bapanya mungkin seseorang atau satu apa ni pasangan itu ibu dan bapa tadi mungkin dia tak merasakan ada apa-apa keperluan untuk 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 dia dia bertanggungjawab terhadap anak-anaknya dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan ini dalam sebuah hadis kata Rasul alakum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebutkan ketahuilah bahawa setiap daripada kamu ini adalah pemimpin dan setiap daripada kamu bertanggungjawab atas apa yang dia pimpin. Fal amiru allazi 'ala an-nasi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Ketua negara dia adalah pemimpin dan dia bertanggungjawab atas apa yang dia pimpin, rakyat dia. Wa rajulu ra'in 'ala ahli baitihi wa huwa mas'ulun anhu. Dan seorang ketua rumah tangga Lelaki lah Ayah eh Seorang ketua rumah tangga ini Dia pemimpin kepada ahli keluarganya Dan dia akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Atas keluarga dia Atau atas pem, uh, apa yang dia pimpin Wal mar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha Dan seorang perempuan adalah penjaga rumah tangga suaminya Wa waladihi Dan juga anak-anak bagi suaminya Wahia mas'ulatun anhum Dan nanti akan dipersoalkan juga Wal abdu ra'in ala mali sayyidihi Wahua mas'ulun anhu dan seorang hamba adalah penjaga kepada harta tuannya dan dia akan dipertanggungjawabkan ala fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyatihi kata rasul sallallahu alaihi wasallam maka ketahuilah bahawa setiap daripada kamu ini adalah pemimpin dan setiap daripada kamu bertanggungjawab atas jagaannya dan untuk mencapai tahap tersebut kita mesti mengenali setiap daripada anggota keluarga kita barulah kita mengetahui mana satu tanggungjawab yang perlu kita jaga yang perlu kita pikul apa yang perlu kita lakukan apa yang perlu kita tinggalkan dan seumpamanya kerana nanti di hadapan mahkamah Allah ini akan dipersoalkan ini yang akan ditanya di hadapan Allah Subhanahu taala tanggungjawab kamu kamu dah lakukan ke belum kamu dah laksanakan ke belum ini juga antara salah satu yang saya selitkan di dalam khutbah nikah kita bila kita sebutkan apa kita sebut kita kata kepada kedua-dua pasangan mempelai kita mohon pada Allah Subhanahu Wa Taala Allah kurniakan buat mereka keturunan anak-anak yang saleh namun mereka berdua nanti sebagai ibu bapa mesti berganding bahu mesti bekerjasama untuk membesarkan dan mendidik anak-anak tersebut tapi jalannya jalan apa? Pertama sekali, memang kita nakkan kejayaan dunia. Tapi yang pertama sekali mulakan dengan jalan ketakwaan pada Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana nak capai perkara tersebut? Kedua-dua pasangan tersebut mesti mulakan dulu. Mereka yang pertama sekali mesti bertakwa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Barulah mereka boleh mengharapkan anak-anak tadi juga ikut serta dalam ketakwaan. Keluarga yang kedua ibu bapanya penuh mendirikan solat di dalam rumah maka anak-anaknya mereka anak-anak mereka ini akan terbiasa untuk melakukan perkara tersebut keluarga yang ibu bapanya menghiasi rumah dengan alunan bacaan al-Quran maka insya-Allah anak-anak mereka akan ikut serta keluarga yang mempraktikkan agama Allah Subhanahu wa taala di rumah maka insya-Allah anak-anak mereka akan menjadi insan yang bertakwa di dalam maupun di luar rumah insya-Allah jadi ini ini yang menjadi garis pandu kita supaya kita dapat melihat bahawa Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan perkahwinan bukan sekadar suka-suka undang-undang yang saja-saja tidak tapi undang-undang yang membawa kebaikan. Tidak ada di dalam agama Islam satu perkara pun yang diletakkan sia-sia. Tuan-tuan saya nak masuk yang terakhir iaitu yang ketujuh tuan-tuan rahimakumullah apa kata penulis, beliau sebutkan perkahwinan yang betul dapat menjaga agama dan mengawal perkembangan manusia kerana ialah satu-satunya jalan yang disyariatkan untuk melahirkan umat yang dicipta Allah untuk hamba-hambanya. Oleh sebab itulah agama merupakan perkara pertama dan utama yang wajib dijadikan kriteria asas ketika memilih pasangan di dalam memilih pasangan rasul mengingatkan dalam hadisnya ada orang memilih kerana harta ada orang memilih kerana kecantikan ada orang memilih kerana apa uh, kekuasaan, uh, apa ni uh, pangkatnya uh, kata rasul fadhfar bidzati din taribat tiadak kahwinilah seorang wanita kan termasuk di sini sama ada wanita mengawin laki laki mengawin wanita kahwinilah wanita yang beragama yang taat beragama fasfar bizati din taribat yadak maka kamu tidak akan merasakan kerugian tangan kamu tidak akan merasakan kerugian tidak akan mendapatkan kerugian tak akan mendapatkan kerugian kerana apa macam mana sekalipun ada masalah dalam rumah tangga mereka berdua akan berbalik kepada kepada agama Allah dan sunnah Rasulullah SAW. Maka jika sebuah perkahwinan antara dua pihak itu berasaskan agama, mereka akan dikurniakan zuriat dan zuriat itu adalah zuriat insya Allah yang baik dan salih. Mereka akan berpegang teguh dengan agama dalam urusan mereka sendiri dan mereka akan menjaga ahli keluarga mereka dengan melakukan amar ma'ruf dan juga nahi mungkar. Mereka akan mengingatkan apa yang boleh buat, apa yang tak boleh dilaksanakan. Mereka juga akan menjaga daripada pencerobohan musuh dengan mereka keluar berjihad di jalan Allah Melalui jalan inilah umat manusia boleh mencapai hak uh, mereka Dan akan selamat daripada terhapus atau terhancam ataupun terhina Jadi begitulah tuan-tuan perempuan rahimakumullah Sampai di sini kita sudah pun membincangkan berkenaan dengan hikmah daripada perkahwinan Memang kita tahu kebiasaan semua orang sampai masanya berkahwin Tapi apa hikmah, apa kelebihan daripada perkahwinan Antara yang kita pelajari adalah untuk mendapatkan keturunan. Tidak berkahwin pun boleh dapat keturunan. Betul. Tetapi dia tidak ada tanggungjawab di dalamnya. Baik. Tapi dalam Islam ada undang-undang. Di luar Islam juga ada perkahwinan yang ada undang-undang. Bezanya apa? Di dalam Islam menitik beratkan tentang tanggungjawab. Apa yang perlu dilakukan. Apa yang tak boleh dilakukan. Dan bagaimana mendidik anak. Salah satunya adalah adalah apa kita kata motivasi daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati setiap daripada kamu adalah pemimpin dan setiap daripada kamu akan dipersoalkan atas apa yang dipimpin sebelum kita sampai ke mahkamah Allah Subhanahu taala kita berada di atas muka bumi dan kita akan sangat berhati-hati supaya ketika sampai di sana nanti dipersoalkan tentang apa, apa ni kepimpinan kita tentang rakyat yang kita jaga tentang keluarga yang kita didik adakah kita dah melaksanakan tugas sebaiknya ataupun tidak di tempat untuk kita melakukan segala kebaikan insyaallah sampai di situ saja tuan-tuan puan, puan insyaallah kita akan sambung lagi pada pertemuan akan datang semoga kita berada dalam kebaikan jaga kesihatan jaga keimanan jaga ketakwaan kita wabillahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh hayya alal